Okay, Hazim tadi, mana tadi? Hazim. Hazim. Ah, Mak Zikrul Hazim. Tak muncul tuan dia. Macam nak jawab soalan ni. Aina lah. Aina Hazika. Tak nak boleh masa. Masa tak banyak. Ya, yeah, madam. Okay, Aina. Macam kita nak cari terminan untuk soalan ni? Saya pakai calculator. Okay, pakai calculator. Boleh, boleh. Okay, so pakai calculator. Dapat berapa jawapan dia, Aina? Negatif 10. Okay, so determinant A kat sini sama dengan negatif 10. Okay, thank you. Lepas tu untuk contohlah kalau dalam exam nanti dia bukan semua nombor, dia ada unknown, contohlah dia buat M ke kat sini kan. So kita kena tahulah cara manual nak buat dia juga. So untuk senang, kita akan pilih mana-mana row ataupun column yang banyak zero. So dalam case ni, you pilih, boleh pilih sama ada row yang pertama ataupun column yang kedua. Deh, row yang pertama ataupun kolom yang kedua untuk buat cari determinant. Deh, cari, tahu ke cara cari dah. And then minor. Minor ni tak boleh guna calculator. Okay, minor tak boleh guna calculator. Kena buat satu per satu lah. Boleh kan? Saya buat satu. Lepas tu nanti you all continue. So kita akan minor, kita guna M. MA tau. Kena buat satu per satu. Minor tak boleh guna calculator. So kita kena, and tolong hati-hati, very careful. Kat sini negatif 1, ini 2, negatif 2, negatif 4 tak, dan seterusnya lah untuk setiap nombor. Deh. And then dia minta, the next question dia minta adjoint. Adjoint of A. Aina Mardiah. Aina Mardiah ada? Ada, madam. Okay, Aina, macam kita nak cari adjoint of A. Adjoint sama dengan apa? Ingat tak? Transpose. Apa transpose? 8 meter ke bila? Adjoint sama dengan apa? Transpose of apa? Cofactor A. Cofactor. Adjoint sama dengan cofactor transpose. Dah dapat, Aina dah cari ke? Dah. Macam mana kita nak, daripada minor macam kita nak dapatkan cofactor? Susun daripada row jadi column. Sebelum tu daripada minor nak dapatkan cofactor macam mana? Kita kena buat apa? Sign tu, positif. Okay, betul eh. Plus, minus, plus, minus, plus, minus. Plus, minus, plus. Okay, untuk minor, tukar kepada cofactor. Proses dia sama je eh. Minor ke cofactor kena darab dengan simbol. Plus, minus, plus tu. Dan, untuk kalau dia bagi cofactor nak tukar kepada minor pun the same step. Okay, the same step, benda yang sama kita buat. And then, cofactor. Bila minor darab dengan simbol tu baru dapat cofactor. Untuk dapatkan adjoint, kita kena cofactor transpose. Berapa tadi Aina dapat jawapan dia? Untuk nombor 3 ni? 8. Okay, 8. 4. 4. Negatif 2. Negatif 2. 30. 30. Negatif 10, 10. Negatif 10, 10. Negatif 9. Negatif 9. 2, negatif 1. 2 eh? Haa. Okay, 2, negatif 1. Orang lain dapat sama tak? Betul. Sudah kira ni. Orang lain dapat sama ke? Negatif 4. Dapat tapi ada salah tanda. Dapat sama. Ada salah tanda kat mana? Empat. Dekat empat ni patut eh? Negatif eh? Bukan negatif empat ke, madam? Negatif eh? Negatif eh? Negatif empat? Yang tu je? Haa, tu je. Okay, okay. Thank you. So this one eh? Okay. Good. Beres nombor dua. Berharap. Then kita pergi kepada soalan seterusnya. Soalan. Okay, soalan nombor enam. Okay, soalan nombor enam ni,
you boleh masukkan dalam four factor direct ya. Buat apa? Kan kita akan define dulu matrik, define matrik A, define matrik B, define matrik C. Lepas tu buat calculate. Okay. Calculate AB tolak C, dia akan dapat terus jawapan dia. Tapi nak cari satu-satu pun boleh. Tapi A darab B ni saya nasihatkan guna calculator lah. Sebab ni A, B, C ni semuanya nombor je dalam tu. Tak ada unknown. So kita boleh guna calculator direct. Dapat tak jawapan dia berapa? AB tolak C. Dapat berapa? Negatif 3, negatif 6. Dia, okay, sekejap eh. Negatif 3, negatif 6. 4, 3. Negatif 9, negatif 7. Okay, thank you. Guna calculator eh? Awak guna calculator ke? Haa. Okay. Gerti dah tak guna calculator tak? Siapa tak gerti bagi tahu tau. Yang kat rumah tu boleh tanya saya. Yang dekat college ni tanya sama-sama you all lah. Okay, sekarang tu beres untuk nombor 6A. Sekarang B, kita tengok B ni, dia ada huruf X. Okay, dia ada huruf X. And then dia suruh cari, dia bagi tahu determinant M adalah negatif 18. Dia suruh show that kita kena tunjukkan, kita calculate dapat X sama dengan negatif 5. Nah, kita kena tunjuk dapat X sama dengan negatif 5. Ada orang buat, ada kelas lain dia buat. Dia masukkan X sama dengan negatif 5 kat sini. Okay, so untuk soalan ni tak boleh. Untuk soalan ni tak boleh. Untuk soalan show, tapi soalan show dia susah nak tanya dalam objektif. Kita jawab je lah. Untuk soalan show, kita kena tunjukkan. Kita kira-kira dapat X sama dengan negatif 5. Jangan masukkan negatif 5 kat sini. Untuk soalan objektif lah. Kalau soalan tu objektif. Jangan masukkan negatif 5 kat sini. Lepas tu cari determinant. Sama dapat negatif 18. Kita tak nak macam tu. Kita kena buat pengiraan. Tunjuk X dapat negatif 5. You try buat tak soalan ni? Boleh buat tak? Boleh. Boleh? Nak tengok boleh? Ada. Boleh madam. Ya, Mira? Yang soalan ni dia kena buat macam daripada minor tu ke? Kena list semua minor ke? Ya, dia bagi. Okey, nombor 6 ni. Ni, yang dia bagi M tu bukan minor tau. M tu nama matrik tu, matrik M. Oh. Okey, dia bukan minor. M tu adalah nama matrik tu. So nama matrik dia boleh bagi macam-macam. So kalau minor dia akan bagi tahu, biasanya kalau minor dia akan bagi tahu M untuk A ataupun M untuk matrik M. Dia akan ada satu lagi huruf dekat sebelah dia tu. Okay, so ini adalah bukan minor, dia adalah nama matrik tu. Siapa Syafiqah boleh tunjuk? Ke siapa? Nak tunjuk dekat Telegram. Cari dia buat satu. Okay, thank you. Very good. Tengok eh. Okay, so ni yang Fika buat. Okay, so kita akan cari determinant dia. Macam nak cari determinant, kita akan pilih lah mana-mana row ataupun kolom. So dalam kes ni, Fika pilih row yang ketiga kan? Row yang ketiga sebab koefisien dia ambil X, 2 dan juga 0. So kat sini untuk determinant, kita kena ikut simbol. Kan ikut simbol cofactor tu. Minus, plus, minus, plus, minus, plus. So kat sini plus, kat sini minus, ini pun plus. Tapi sebab dia zero tak kisahlah, kalau minus ataupun plus tak kisah sebab dia memang kosong. So this is the, okay, X darab dengan 1002, negatif 2. Okay, bila tutup 2 tu dia akan jadi 2032, okay betul. Okay, dapat sama dengan negatif 18. Lepas tu kita, aim kita untuk jadikan X sebagai subjek lah. Okay, hak ni je lah hak penting. Hak pentingnya adalah yang ni. Step yang ni penting. So bawah tu just follow. Tu dapatlah X sama dengan negatif 5. Sure. Okay, betul. Kita kena tunjuk. Pengiraan ni betul lah. Perfect lah dapat full mark. Eh? Kita kena tunjuk dapat X sama dengan negatif 5. Bukan masukkan negatif 5 tu dalam X. Lepas tu dapatkan determinant sama dengan negatif 18. Okay, so tadi dah dapat dah negatif 5. So bila you dapat X sama dengan negatif 5, sebelum ke soalan seterusnya, dinasihatkan untuk awak update dulu.
Maksudnya awak kena sub semula value of x yang kita dapat negatif 5 tu, sub dulu dalam matrices ni, matrices yang baru yang dah ada value of n. Okay, so kat sini akan jadi negatif 5, 2, 0. Lepas tu baru kita cari find the adjoint. Okay, dia suruh cari adjoint m. Nak cari adjoint kena ni lah, kena go through the process lah. Adjoint cofactor transpose kan. Panjang lah pengiraan dia ni. Adjoint kita tak boleh nak guna calculator direct. Inverse boleh guna calculator, tapi adjoint ni tak boleh. Untuk cari adjoint kena go through the process. Maksudnya kena cari minor dulu. Okay, kena cari minor. Apa dia punya minor of M. Okay, nak cari minor kena ni lah. Nak cari minor kena go through the process. Tapi sebab sekarang ni matrik ni dia banyak kosong, so dia senang sikit lah. Dalam exam dia tak bagi awak senang-senang ni. Hot ni akan jadi 0, 2. 2 kosong ada tak cari? Yuk cari dah kan? Dapat berapa lah value dia? Tiga dua. Tiga lima kosong. Ini jadi. Ini akan jadi 3 0. Negatif 5, 2. Ada tak cari dah? Dapat berapa minor dia? Minor of M. Ada tak? Cari tak? Minor of M dapat berapa? Kalau tak cari, ah dapat apa? Sekejap. Negatif 4. Okay, negatif 4. 10. 10. 6. 6. 0. 0. 0. 0. Negatif 1. Negatif 1. 2. 2. 4. 4. Negatif 3. Negatif 3. Okay, dah dapat minor, dia nak cari adjoint. Kan, adjoint sama dengan cofactor transpose. So, daripada daripada minor ni kena cari dulu apa dia punya cofactor. Lepas tu dapatkan dia punya cofactor transpose kan. Okay, so cofactor dia kena darab dengan simbol tau, plus minus plus tu. So ni akan jadi negatif 4 plus minus plus minus plus minus plus minus plus. Betul tak cofactor gini? Negatif 4, negatif 10, 6, 0, 0, 1, 2, negatif 4, negatif 3. Sama tak? Sama. Ah, okay, so daripada sini kena dapatkan dia punya cofactor transpose pula. Sebab adjoint sama dengan cofactor. Tolonglah. Tolonglah ingat. So ini negatif 4, negatif 10, 6, 0, 0, 1, 2, negatif 4, negatif 3. Okay, lepas tu dia minta the next question, dia ada perkataan hence. Bila ada perkataan hence, maksudnya kena guna apa jawapan yang kita dah carilah. Kita dah cari tadi cofactor and transpose, dah cari dah. Daripada situ dia minta inverse. Okay, so apa formula inverse? M inverse. Formula inverse sama dengan? AXB. AXB. Inverse sama dengan? Mana ada ASB? ASB tu kat mana? Inverse sama dengan satu per determinant kan? Sorry, ada. Yakin je. Satu per determinant darab dengan adjoint tak? Darab dengan adjoint M tadi. Adjoint sama dengan cofactor transpose. So satu per negatif 18. Determinant ni memang dia dah bagi dah. Negatif 18. Adjoint dia, ha, tulis mula lah. 6, 0, 0, 1. 2, negatif 4, negatif 3. So ni kalau dalam objektif mungkin dia bagi, dia suruh kita darab. Dah, dalam objektif mungkin dia bagi jawapan tu yang dah didarab masuk. Negatif apa, negatif 1 per 18 ni. So darab masuk kat dalam tu, tengoklah jadi berapa. Itunya inverse. Okay, beres. Soalan tu straight forward sahaja. Sekarang kita nak tengok nombor 7. Okay, ni lah yang kita bincang semalam tu. Knowing that sekarang ni dia bagi cofactor. Knowing that the cofactor of A is that, and that the first row of A is 2, 1, -1. Okay, dia bagi cofactor dan dia bagi first row.
Macam mana kita bincang semalam untuk soalan ni macam nak buat? Ingat tak? Bila dia bagi cofactor dan dia bagi the original matrix A untuk first row sahaja. Boleh buat tak soalan ni? Dua markah sahaja. Boleh buat tak soalan ni? Lu, I need your answer. Can do or cannot do? Belum buat lagi, madam. Tak boleh buat, madam. Tak boleh buat. Buat tadi dengar soalan. Dengar orang cakap buat tadi. Okay, yang ni bila semalam ada bincang semalam soalan ni, bila dia bagi cofactor and dia bagi original first row. The original first row. Tengok balik lecture. Semalam ada kita bincang dah semalam. Tengok balik lecture, kita guna yang ni. Kita guna yang ni lah. Sekiranya diberi cofactor, kita akan guna formula ni. A kat situ, A tu merujuk kepada original yang diberi dalam soalan. Ya, original A ni adalah kita ambil original matrix. Okay, A kat sini original matrix. C kat situ kita akan ambil cofactor dia bagilah. Okey, kalau lah sekarang ni A dia tu dia bagi first row. Okey, A tu dia bagi first row, jadi cofactor ni pun kita akan ambil first row juga. Okay, sebab sebenarnya hak ni hak asal dia kan. Determinan kita akan cari gini. So ini adalah cofactor. This is cofactor. A ni adalah matrix asal. Apa yang kita cari kat sini adalah cofactor. Cofactor tu kan minor kan. Dia asal daripada minor, cuma kita darab dengan simbol plus minus plus untuk first row. Betul tak? Plus minus plus untuk first row. Bila minor darab dengan simbol plus minus plus tu, dia akan jadi cofactor. So A kat sini adalah matrix asal. A kat sini kita matrix asal, kita ambil A. Lepas tu dia punya minor dia AE tolak IF, tolak FH. Tolak, kenapa simbol tolak kat sini? Tolak ni sebab kita akan ambil dia punya cofactor. B tu matrix asal yang berada di first row, tolak dengan tolak DI tolak FG. So tolak DI tolak FG tu merujuk kepada cofactor elemen kedua. And then plus C DH tolak AEG. Kalau matrix asal kita akan guna plus minus plus lah. Plus minus plus tu. Tapi kalau soalan bagi cofactor, kita akan guna formula ni. Okay, matrix first row ni A ni merujuk kepada matrix apa yang soalan bagilah. First row, kalau dia bagi first row, A tu first row lah. Apa elemen pertama dekat first row, elemen kedua dekat first row dan elemen ketiga dekat first row. And then C tu kita akan ambil first row jugalah. Kalau A tu dia bagi second row ke third row ke. So C ni pun kita akan ambil yang berada di third row ataupun second row juga. Okay, dan simbol dia sentiasa tambah. Sebab memang kita dah ambil cofactor dah. Maksudnya plus minus plus dah masuk dah pun dalam cofactor tu sendiri. Okay, matrix ni bagi cofactor kan. Matrix yang diberi dalam soalan ni dia bagi cofactor. So kita kena tahu cara nak jawab dia. Mana tadi? Okay, sini. Dah beza. Bila dia bagi cofactor, dia akan jadi, kita akan guna formula ni. Dah dia explain semalam. Okay, so untuk soalan ni dia jadi macam mana? Macam jadi determinan dia? Dia dah bagi kita. Okay, 2 darab 3. Gambar negatif 6 darab 1. Okay, negatif 6 darab 1. Darab 5 darab negatif 1. Tambahkan 5 darab negatif 1. Okay, so dapat berapa semua sekali? Jawapan dia sama dengan berapa? Berat TV. Negatif 5. Okay, negatif 5. Thank you. So ni kalau soalan bagi cofactor. Dia bagi cofactor. So cofactor dia mesti pair dengan salah satu matrix asal. So that's why soalan bagi first row dia apa? Okay, first row dia 1, negatif 1. Dia kena bagi. Kalau dia tak bagi, kita tak nak cari determinan dia berapa. Yeah, ni formula untuk
matrik, kalau dia bagi cofactor, kita tambah je matrik asal dekat row pertama, tak darab dengan dia punya elemen dekat cofactor tu dekat row pertama, tambah seterusnya lah 1 darab negatif 6 tambah negatif 1 darab 5. Jadi sekiranya dia bagi cofactor. Kalau dia bagi minor pun kita boleh cari juga. Tapi bila bila dia bagi minor, katakanlah dia bagi minor A kat sini. Okay, minor A sama dengan bla bla bla. Negatif 3, 6. Plus minus. Plus minus. Sekejap eh. Plus. Katakanlah dia bagi minor eh. Dia bagi minor. Minor kita apa? Plus minus plus. Plus minus plus. Minus. Plus, minus, plus, minus, plus. Okay, minor nak tukar ke factor, sama step dia, darab dengan simbol yang sama. Plus, minus, plus. Minor nak tukar kepada cofactor, darab plus, minus, plus. Cofactor nak tukar ke minor pun step yang sama, plus, minus, plus. So, kalau soalan bagi kita minor, kita tukar dulu kepada cofactor. Ataupun, itulah cara yang kedua. Kalau dia bagi minor, tukar dulu kepada cofactor and then buat step yang sama. 2 darab 3. Ni minor tau. Ni minor. Tukar dulu kepada cofactor, darab dulu dengan simbol plus minus plus. Dah. Okay, boleh tak? And then daripada soalan kedua pula, dia suruh cari minor of M12 and M22. So step dia sama ada you tukar cofactor tu ke minor dulu. And then ambillah elemen M12. Kita nampaklah kat sini. M12 dia sama dengan berapa? M12 row pertama. Row pertama, kolom kedua. Okay, row pertama, kolom kedua dapat 6 ke? Row pertama, kolom kedua is equal to 6. Ataupun satu lagi. M22, row kedua. Okay, row kedua, kolom kedua. Row kedua, kolom kedua sama dengan 3. Dia boleh cara ni, boleh guna cara ni. Cofactor tu jadikan dulu mana and then baru dapatkan M12 dan M22. Ataupun satu lagi, okay, cara hak lagi simple, lagi singkat lah. Okay, awak boleh M12 tu, M12 berada di row pertama, kolom kedua. So kat situ simbol negatif kan. Oops. Dia sama dengan negatif C12 ataupun C negatif I plus J. 1 tambah 2. Dia step yang sama je. Kita tukar, kita tambah negatif dekat depan. 1 tambah 2. Okay, so dia akan jadi negatif darab negatif 6. Which is sama dengan 6. Satu lagi. M22. So benda sama juga. Negatif 2 tambah 2. Which is negatif kuasa 4. Darab dengan C22. So C22 apa? Row kedua, kolom kedua, value ni adalah 3. That's why value kita dapat 3 juga. Okay, so ada dua cara. Sama ada you tukar cofactor kepada minor the whole thing and then ambil M12, M22 sahaja. Ataupun cara yang lagi singkat, tukar macam nak tukar minor ke cofactor. Yang ni dah. Bila ada specific one, kita akan buat macam ni lah. Okay, darab negatif kuasa I plus J. Dapat 6 dengan 3. Beres ke? Okey tak nombor 7? Okey. Alhamdulillah. Okey, last one. Nombor 8. Dia minta circle. Dia bagi circle center A has equation bla bla bla. Okey, lepas tu dia minta suruh cari coordinates of A. Straightforward je ni. Okey, dia cari coordinates of A. So yang ni straightforward sahaja soalan dia. Untuk dapatkan center, macam nak dapatkan the center daripada soalan, daripada equation dia bagi. Bagaimana kita nak dapat center? So tu jawapan dia. 5, 10, 5, 0 tu jawapan dia. Dia bagi kita ni general ke standard equation? General. Okey, macam nak cari dia punya center. Center buat dia CTS. Buat CTS. Okey, ni general equation. Okey, nak buat CTS boleh. Kalau nak buat CTS, ginilah. Dok. Kerana nak buat CTS, awak kena mahir dah lah. Buat CTS dah. So, kalau nak buat CTS, you tukar. Maksudnya X letak sama-sama X. Nanti dia akan jadi macam ni.
Bagaimana dah? Dia akan jadi, dia kena mahir dah buat CTS dah. Ada lagi, salah lagi buat CTS. Ada lagi yang salah je. So untuk CTS, X kena letak sama-sama X. Y tak ada Y, sini tak ada Y. Y tak ada tak? Okay, 9 tu letak belah kanan kan? Untuk buat CTS, kita akan letak X sama-sama dengan X. Y sama-sama dengan Y. Nombor semua boleh letak sebelah kanan. Okay, macam ni kan? Lepas tu, bracket kuasa 2. Bila coefficient X square dah 1, okay, kita boleh buatlah bracket kuasa 2, tolak bracket kuasa 2. Nak isi apa dalam bracket ni? Untuk X dulu. Isi ke apa? X tolak. X ni tolak kan? 5. Okay, X tolak 5 ya. Kenapa tolak 5? B per 2 kat sini. Oh, B per 2 kan? 10 kena bahagi 2 dulu. Okay, 5. So ini pun akan copy 5. Tambah. Ini Y square je lah. Tak ada apa-apa. Ataupun Y tolak kosong. Kau tak nampak. Anak tak nampak pula. So ini adalah Y tolak kosong eh. Y tolak kosong. Square. Tolak kosong. Square equal to negative 9. So kita punya jawapan dia adalah X tolak 5 square tambah Y tolak 0 square equal to negative 5 dan negative 9 tambah 25. Negative 9 tambah 25. Okay, so sini akan dapat 16 tak? Okay, so kat situ akan nampak lah HK. Okay, ataupun satu lagi. So ni kita akan compare lah dengan kita punya standard equation. Standard equation bagi tahu X tolak H square plus Y minus K square equal to R square. Dan kita punya center adalah HK. Okay, HK. So ambil lah center adalah 50. Satu lagi cara, bila dia bagi kita standard equation, bila dia bagi kita general equation, kita akan compare dengan formula general. Dia bagi kita general equation ni kan. Dia bagi general, so you boleh compare terus. Kita punya formula adalah X square plus Y square plus 2GX plus 2FY plus C equal to 0. Okay, center untuk general. Macam mana center dia? Negatif G, negatif F. Negatif G, negatif F. So kat sini kita compare dulu 2G sama dengan negatif 10. So 2G sama dengan negatif 10. So G kita adalah sama dengan negatif 5. And then 2F equal to 0. So our F is equal to 0 lah. And then center kita kalau guna ni dia negatif G, negatif F. So center adalah 5, 0. So straightforward je. Dia lagi mudah lah. Eh, compare sahaja. Cuma nak cari R. Apa formula R? Ingat tak? Untuk general equation, formula R dia? Punca kuasa G kuasa 2 tambah F square tolak C. Okay, G square plus F square tolak C. So C kita sama dengan 9 kan? Compare ni eh. C sama dengan 9. Dia akan jadi G square, so negatif 5 kuasa 2, 25. Kosong tolak 9. So dia akan jadi punca kuasa 16, which is sama dengan 4. Okay, straightforward sahaja. So biasanya kalau soalan bagi general, kita akan cari guna general, cari center dan juga radius tu menggunakan general. Tapi nak tukar kepada buat CTS dulu pun boleh. Tapi dia panjang sikit lah. Okay, dia panjang sikit. Make sure you tahulah, you memang pro buat CTS. Oh, tukar pada CTS. Tapi CTS ni macam mana pun kena pro juga. Okay, lepas tu dia suruh cari radius of C. Okay, radius dah cari dah. Okay, radius dia dapat 16. Lepas tu coordinates of the point at which C crosses the y-axis. So bila dia cross y-axis, tak payah cari baru pun. Bila dia cross y-axis, apa yang zero? Dia cross x-axis. Masa dia cross x-axis, apa yang zero? X ke y? Y. Okay, y zero kan? Masuk je dalam equation asal. Okay, masuk dalam equation asal. Ini equation asal dia. Kita sub sahaja y equal to zero. So bila when y equal to 0, dia tulis sikit when y equal to 0. So dia, kita start je lah. Dia akan jadi x square tolak 10x tambah 9 equal to 0. Cuba cari guna calculator akan dapat macam kita solving
solving apa quadratic equation biasa, you akan dapat dua value of x kat sini. Dapat apa value of x dia? Tukang calculator. Okay, dapat tak? Berapa-berapa? X square tolak 9 dengan 1. Tolak 9 tolak 1 eh. So X equal to 9 dengan 1. So jadi dia punya point adalah ni 90 and 10. Okay, itu yang dia nak lah. So straightforward saja. Make sure you tahu eh cara nak buat ni. Okay, beres dah tak? Okay, okay. Boleh, boleh. Boleh? Boleh tak? Boleh tak? Yang ni lah kot. Yang ni. Boleh. Okay. InsyaAllah. So, ni kena take note ya. Soalan ni, bila nak tukar kepada, bila dia bagi cofactor, nak cari determinan dia, darab sahaja. Mana tadi? Bukit tu, hak ni. Dan matrices ni dah. Bila dia bagi cofactor, nak darab dengan, nak cari determinan, kita darab sahaja. Original, darab dengan cofactor yang dia bagi tambah setiap elemen tu lah. Bila ambil, bila kita guna original matrik, kita ambil row pertama, cofactor ke kena ambil row pertama juga dan seterusnya lah. Kalau dia bagi row ketiga, kita punya cofactor pun kena ambil row ketiga juga dan semuanya jadi plus ya. And then nak tukar minor ke, kalau dia bagi cofactor nak tukar ke minor, step yang sama macam kita nak tukar daripada minor ke cofactor, kita akan darab sahaja simbol. Okay, the same process. Then process tu dia untuk dua-dua. Okay, lepas tu tak ada dah. Hotline straightforward saja. Okay, so tu je lah untuk hari ni. You all continue lagi. Okay, buat lagi set 2. Ya, yeah, buat set 2 pula. So ni soalan set 2. Kau dah buat, bagus lah. Okay, siapkan nombor 1, nombor 2 ni. Okay, set 2 lah. Part A buat nombor 1, nombor 2. Yang ni, okay. Kalau ni kita tengok, kena tengok properties ni. Kalau determinant A sama dengan 4, determinant A A transpose sama dengan berapa? Ni boleh tengok properties, tengok balik nota. So soalan untuk properties dia boleh tanya dekat part A. Ni straightforward je. Ni pun okey. Ni kena cari apa maksud singular matrix. Dia boleh tekan, boleh Google saja apa maksud singular matrix ataupun ada dalam property, saya tak ingat, macam tak jumpa dalam kita punya lecture. Tapi ni boleh ambil, boleh tengok dalam Google je apa maksud singular matrix. Okay, okay, okay. Buat set 2. Okay, buat set 2. Dah set 2, sambung set 2. Siapa dah siap set 2 boleh sambung set 3. Set 3 tu buat semua soalan. Set 3 dan set 4 buat ke semua soalan. Okey. Itu saja untuk hari ni, boleh sambung buat set PSPM ni. Kita akan habiskan minggu ni insya-Allah. Minggu depan kita akan sambung buat soalan set objektif pula. Membabitkan objektif question. Okey, itu saja. Thank you. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you, madam. Assalamualaikum. Thank you, madam. Okay. Madam nak tanya. Sila. Apa yang yang set 2 nombor 2 tu kan yang A tu. Yang kita suruh cari A tripos. Lepas A, tu. A transpos. Tripos mana pula. Transpos. Lepas tu apa kita kan cari X dulu ke? Okay, nak cari tak payah pun. Dia, dia punya properties dia. Determinant of A sama dengan determinant of A transpose. Sama. So sama dengan 4 lah. Ni kena tahu. Yang ni kena tahu kan. Properties ni kena tahu. Okay. Okay. Dia, properties dia. Oh. Ini adalah properties dia. Boleh tengok dekat apa eh. Properties determinant kot. Nanti saya dekat mana saya pernah bagi. Sekejap. Saya pernah bagi rasa dekat sini. Sekejap. Properties of determinant ni. Ada tak kat sini? Ni. Properties yang ni. A transpose. Determinant of A transpose sama dengan determinant of A. Nampak tak? Nampak. Okay. So dia ada dekat sini Okay, so kita guna properties tu. So tak payah cari dah lah. Ambil je lah sama dengan 4.
Hmm, itu je. Hmm, okay. Senang sangat. Ha, gitu je. Yeah. Okay, madam. Okay. Thank you, madam. Okay. Thank you, madam. Okay. Madam, madam masukkan video dalam Google Classroom macam biasa? Semalam saya dah upload tapi YouTube je. Tak masuk je dalam Google Classroom. Okay. Kan, eh? Okay. Thank you, madam. Okay. Saya keluar lah. Okay, bye-bye. Thank you, madam.